فتاح يا عليم، يا الله يا رحيم، يا أرحم الراحمين، يا الله يا عظيم، يا فتاح يا عليم، يا الله يا رحيم، يا أرحم الراحمين. dalam semua tindakan kita niatkanlah kerana Allah agar kita mendapat berkat dalam senang ataupun susah. Dalam setiap amalan kita mulakanlah dengan berdoa, bersungguhlah dalam usaha, berbuatlah yang sebaiknya. Ya Allah ya Azim, ya Fattah ya Alim, ya Allah ya Rahim, ya Arham Ar-Rahim, ya Allah ya Azim, ya Fattah ya Alim, ya Allah ya Rahim, ya Arham Ar-Rahim. Mulakanlah dengan namanya Bismillah, Bismillah. Dalam senang bersyukurlah, ucaplah Alhamdulillah. Jika susah beristighfarlah, Astaghfirullahalazim. Tawakkallah kepadanya, tawakkalna ala Allah. Tawakkalna ala Allah. Selain darinya.